Assalamualaikum. Pada 30 Julai, IPT Skills telah mengadakan program taklimat berkenaan kesedaran, kesihatan mental dan fizikal. IPT Skills menjemput Puan Azia binti Ishak, penyelia jururawat dari Jabatan ONG. Taklimat ini bertujuan untuk memberi kesedaran kepada pelajar tentang kepentingan menjaga kebersihan dan kesihatan diri termasuklah kesihatan mental. Membincangkan tentang kesihatan mental seperti kebimbangan, kemurungan dan tekanan serta kesan-kesannya. Bukan itu sahaja, Puan Azia juga menerangkan langkah-langkah bagi memastikan kesihatan mental dan fizikal terjamin. Tamat sudah program kita. Tiba masanya Puan Azia dan Puan Nabila dijemput untuk menjamu hidangan yang disediakan oleh pihak IPT Skills. Kami mengucapkan ribuan terima kasih kerana telah menjayakan program ini.